Wow, nampak tu guys. Wow. Nampak tu. Wow. Okay, hai, Assalamualaikum. Korang nampak tak, Cik ada 3 jenis donat gebus gebas ni. Make sure tengok video ni sampai habis, okay? Okay, untuk buat kita punya donat macam pasar malam hari ni, Cik Ain ada bread maker daripada Russell Taylor's. Okay, kita keluarkan dulu dia punya ibu dia. Cik Ain gunakan susu full cream hari ni. Kalau tak ada full cream, pakai susu, air kosong pun boleh. Pakai grade B. Okay, masukkan. Senang bread maker ni sebab campak je. Tapi anda kata you guys tak ada bread maker, still campak juga, cuma kena uli lah. Alright. Cik Ain ada yeast kering kat sini. Okay, Cik Ain ada dough softener. Kalau tak ada pun tak apa, Cik Ain tambah bagi dia extra gebus. Dan juga baking powder. Okay, dan ini Cik Ain ada margarine. Bila margarine boleh, butter boleh, okay? Okay, garam ni tak boleh direct kena dekat kita punya yeast tau. Nanti yeast tu mati. Okay. Okay, ni Cik Ain ada ibu dia punya bread maker daripada Russell Taylor. Okay, dekat sini kan ada banyak kan. Cuma kita nak minta tolong dia ulikan kita punya dough ni. Cik Ain pakai yang nombor 10 ni, nampak dough ni. So Cik Ain tekan menu sampai nombor 10. So kita tekan start. Ni dia tolong uli, dia tolong perap semua adalah. Okay, nampak tak? Dia dah kembang semua siap cantik. Kita bawa keluarkan dia. Dia lembut kat atas ni. Cik Ain ada margarine ni. Cik Ain sapu sikit kat tangan bagi dia berminyak. Senang supaya kita senang nak ni. Ikutlah saya siapa yang you guys nak buat. Okay, first kita akan buat bulat je. Cik dulu ni Cik Ain letak tepung tau supaya dia senang nak angkat nanti. Jari telunjuk ni tekan tengah-tengah dia. Untuk bulatkan dia. Macam tu, nampak? Okay, lepas tu korang gulung secara sebelah ni, sebelah lain, okay? Ni sampai dia panjang. Okay, lepas tu korang angkat. Nampak dia automatik pusing. Alright, ini semua yang Cik Ain dapat. Dalam satu adunan kita akan nampak banyak ni. So sekarang ni Cik Ain nak perapkan balik bagi dia kembang. Baru kita goreng. Nampak tadi dah kembang kan? Okay, kita boleh goreng. Minyak kena make sure panas api-api perlahan. Dan bismillahirrahmanirrahim. So, Cik Ain punya donat dah masak, kita boleh angkat. Letak atas tisu. Okay, ni kita punya Swiss donut. Kopi kau. Okay, Swiss donut Cik Ain pun dah masak. Nampak ni dia dah gebus. Okay, kita angkat. Alright, so jom kita tabur gula. Alright, so first Cik Ain ada gula caster dekat sini. Kita letakkan. Untuk donat biasa, macam biasalah, kita celupkan gula caster saja. Alright, so kita dah habis celup gula untuk donat biasa. Alright, so untuk yang bomboloni ni kan, Cik Ain nak letak Nutella kan. First ambil chopstick atau sudu ke apa, korang lubangkan dulu. Yang bomboloni ni pun kita salut dengan gula juga. Okay, kita letakkan cinnamon. Balutkan dia. Satu Cik Ain bubur Nutella. Comel. Tengok ni. Oh, lembutnya. Wow, nampak tu guys, legebu tak? Oh, asap-asap ni. Tengok ni. Wah. Nampak tu. Wow. Okay guys, rasa dah Cik Ain punya resipi ni. Cik Ain dah rasa tiga-tiga semua sedap, semua lembut. Memang nyam-nyam lah. Okay, jumpa lagi. Bye.